Nabi secara serentak. Lepas so, tu seorang ni semangat sungguh nak berjihad. Seorang lagi biasa-biasa sahaja. Kemudian kawan dia yang suka berjihad ni mengikuti sebuah perang. Lalu gugur syahid. Kemudian setahun selepas itu. Yang seorang lagi yang tak pergi berperang untuk meninggal dunia. Uh, kerana sakit biasa. Lepas tu satu hari Talha bin Umbaidillah sahabat Nabi. Antara sahabat yang dijamin syurga ni. Dia kata aku bermimpi. Bermimpi melihat mereka berdua berada di pintu syurga kemudian lelaki keluar satu malaikat daripada pintu syurga dan mempelawa lelaki yang mati kemudian setahun kemudian tu terlebih dahulu masuk ke syurga. Lepas tu malaikat tu pun masuk dengan lelaki yang kemudian masuk masuk apa yang kemudian meninggal dunia masuk ke dalam syurga keluar lagi sekali. Lepas tu jemput pula yang mati setahun lebih awal mati syahid. Lepas tu malaikat keluar lagi kan malaikat pun kata kepada kata kamu balik dah dahulu kenapa giliranmu belum sampai. Jadi ringkas ceritanya besoknya uh, besoknya apabila menjelang pagi Talha pun berceritalah apa yang mimpi. Jadi para sahabat Nabi pun kehairananlah mendengar cerita ni. Lalu ketika Nabi keluar mereka pun tanya. Mereka kata Rasulullah yang ni mati syahid dan mati syahid matinya sangat tinggi darjat dia yang pula mati biasa tetapi dia mati setahun kemudian tetapi kenapa dia yang terlebih dahulu dijemput ke syurga lalu nabi pun jawab nabi kata bukan ke lelaki ini telah hidup selepas kawannya yang mati syahid itu selama setahun jadi sahabat kata ya benar nabi kata bukan ke dia telah mendapati bulan ramadan berpuasa dalamnya dia akan buat banyak rakaat salat dalam setahun itu sahabat kata ya Lepas tu, Nabi kata, maka beza antara mereka berdua jauh lebih uh, kuat mereka jarak sangat jauh jauh seperti langit ini disebutkan hadis sunan Ibnu Majah jadi kalau kita tengok di sini orang yang mati kemudian tu walaupun dia tidak mati syahid Allah Taala jemput terlebih dahulu masuk syurga berdasarkan hadis ini kenapa kerana kelebihan dia dapat dan Nabi sebut ni Nabi sebut dah masuk bulan Ramadan waktu berpuasa nak cerita pahala puasa dan juga berapa banyak rakaat solat dalam setahun atau tafsir dalam bulan Ramadan. Jadi kesimpulan yang kita boleh faham berdasarkan hadis ini kita kena ambil peluang selagi masa yang ada 10 malam berbaki ni. Dan yang kedua orang tanya mungkin eh boleh ke tak pakai mimpi ni sebagai satu rujukan tu tak mimpi tak boleh jadi hujah dalam Islam. Tetapi dalam kes ini mimpi ini boleh jadi hujah sebab ia disahkan oleh Nabi, ditakrirkan oleh Nabi, Nabi yang mengesahkan. Itu cerita dia. Okey. Uh, seterusnya ini apa yang diajar oleh Nabi ni. Ini pun semua hadis Sunan An-Nasa'i. Hadis Sunan An-Nasa'i. Nabi kata pun Nabi kata telah datang pada kalian bulan Ramadan bulan penuh keberkatan. Allah mewajibkan kalian berpuasa padanya, padanya dibuka pintu syurga dan ditutup pintu neraka. Dibelenggu padanya syaitan. Syaitan yang jahat dan haka tu. Dalam hadis sebut macam tu sebab ada orang tanya uh, macam mana hadis kata setan diikat dua minggu tapi masih berlaku orang kena rasuk, orang jahat dan sebagainya. Jadi disebut berdasarkan hadis ini syaitan yang jahat derhaka. Pada padanya ada satu malam lebih baik dari bulan, siapa yang dihalang untuk mendapat kebaikannya, maka dia akan dihalang. Apa maksud hadis hujung ni? Kita tak lah kita menjadi orang yang dihalang oleh Allah untuk mendapat kebaikan kerana malas kita, berbagai alasan kita berikan dan sebagainya. Okey. Uh, kemudian bulan Ramadan disebut oleh hadis tadi. Kalau kita perhati Allah Taala boleh tambah nilai pada bulan Ramadan berbanding bulan lain. Allah Taala boleh bagi pada apa bulan Ramadan satu malam yang baik pada seribu bulan. Jadi mungkin kita tertanya-tanya, macam mana Allah Taala boleh buat macam tu? Ha, tengok ayat ni tuan-tuan. Ayat ni umum eh. Ayat ni biasanya kalau kita baca dalam tafsir, ayat ni dia akan cerita berkaitan dengan apa istikharah. Bila kita buntu, Uh, tak tahu apa pilihan yang sepatut kita buat kita buat istikharah minta panduan pada Allah. Jadi kenapa apa kaitan ayat ini dengan istikharah dan juga kelebihan Ramadan ni? Allah kata wallahu wa rabbuka yakhluqu ma yasha' wa yakhtar. Tuhanmu wahai Muhammad, yakhluq boleh mencipta apa yang dia nak. Wa yakhtar dan dia boleh pilih. Itu hak dia untuk pilih Ramadan sebagai bulan terbaik, Mekah sebagai bumi terbaik dia boleh tentukan dalam bulan Ramadan ada satu malam malam al-qadar malam mana setiap tahun berpusing bertukar dia boleh buat kenapa kenapa itu semua pilihan dia sama juga bila dikaitkan dengan istikharah bila kita buntu pilihan Allah yang, yang terbaik lalu kita minta dengan Allah supaya dia tentukan apa keputusan terbaik yang kita nak buat Waktu ada sebahagian ulama' kalau baca dalam tafsir Al-Qurtubi, dia kata bila kita solat istikharah, ini antara ayatnya yang kita baca kenapa kita minta supaya Allah Ta'ala tentukan uh, pilihan kita itu adalah pilihan yang terbaik. Okey, cerita lagi pasal ayat ni, ni Allah Ta'ala boleh pilih Ramadhan sebagai bulan terbaik, ada padanya Al-Quran, ada pada malam Al-Qadar. Ayat ni juga tuan-tuan, dia sangat meluas penggunaan dia. Contohnya, ni kita kata Mekah, ha? rindu ke Mekah. Mekah ni dikira sebagai bumi terbaik dan Masjidil Haram ni pun dikira sebagai apa? uh, solat di haram pahalanya 100 ribu kenapa macam tu wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar Allah Taala cipta dan dia boleh tentukan lepas tu hari tu tuan-tuan saya pergi ke Aceh masa pergi ke Aceh kita dibawa melawat ke sebuah masjid ni masjid Baitul Rahim dekat Ulilihi tapi pantai ini ini gambar yang gambar yang bawah ni kalau tuan-tuan tengok ini gambar sejurus selepas berlaku tsunami dia katakan apa ground zero bangunan tepi-tepi ni semua hancur tapi bangunan satu Allah tak nak jaga. Jadi ada orang tanya, macam mana benda ni boleh tak nak Allah tak ada jaga? Kita kata balik pada ayat tadi, wallahu ya rabb wa rabbuka yakhluqu ma yasha' wa yahtar. Ma kana lahum min Bukan pilihan kamu tetapi pilihan Allah. Okey, habis. Uh, kemudian kita masih lagi nak cerita nak cerita nilai Ramadan. Nilai Ramadhan supaya kita hari ni akan lebih celik buka mata dan kita akan lebih menghargai Ramadan. Dan kita masuk ke Ramadan bukan sekadar bulan biasa dah kena puasa. Kenapa puasa? Sebab nak raya, Oh nak raya kena puasa dahulu. Jadi kita kena buang stigma seperti itu. Okey, kita ambil contoh Malaysia. 31 Ogos sebelum uh, diisytiharkan hari kemerdekaan Malaysia pada tahun 57, katakanlah kita balik 100 tahun sebelum 31 Ogos katakanlah 1857. 31 Ogos pada waktu itu tidak ada nilai. Pada orang Malaysia ataupun orang tanah Melayu, tak ada nilai. Bila 31 Ogos itu menjadi bernilai? Selepas tahun 1957 apabila berlaku peristiwa yang penting dalam sejarah Malaysia iaitu Malaysia diisytiharkan kemerdekaan. Dan perkara yang sama kita boleh lihat pada bulan Ramadhan ini ha, ramai yang tersilap ataupun yang tak faham. Dia ingat Ramadhan ni sekala bulan puasa. Sebenarnya, Ramadhan ni dimasyhurkan. Bahkan apa, hari tu sekali saya pernah berforum lah. Dengan apa, uh, Datuk Dr. Zulkifli Kifli Al-Bakri. Masa tu dia masih lagi mufti. Saya pun terkejut dengan, apa, dengan idea dia. Dia kata dalam surah Al-Baqarah, Allah Ta'ala kata, Syahru Ramadhan alladhi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadhan itu, bulan diturunkan padanya Al-Quran. Dia kata syahrun tu sendiri pun, bulan tetapi kalau kita ni siapa yang pandai bahasa Arab dia tahu lah bila kita pecahkan lagi perkataan syahrun tu antara satu maksudnya adalah syahara ishtihara masyhur jadi seolah Allahnya kata Dr. Zul Allah dan Allah Taala nak kata Ramadan itu telah dimasyhurkan namanya diangkat darjatnya kerana al-Quran Syahrul ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran jadi kalau kita perhati semua kitab wahyu ni bermula pada suhuf Ibrahim. Ah, tengok hadisnya. Taurat, Injil, Zabur dan Al-Quran semuanya diturunkan dalam bulan Ramadhan. Maksudnya, kalau sekiranya tak berlakulah kemerdekaan Malaysia pada 31 Ogos 57, tarikh 31 Ogos itu tidak ada apa-apa nilai. Orang tak akan kenang. Tapi bila berlaku kemerdekaan lalu 31 Ogos, mula daripada 57 sampai sekarang, cuti dan dikenang sebagai hari yang penting. Ah begitulah juga dengan Ramadan. Ramadan yang kita masuk sekarang ni, kita puasa berpuasa dan sebagainya. Dia sebenarnya sebelum turunnya kitab-kitab ini ataupun sebelum turunnya Al-Quran, Ramadan ini hanyalah bulan-bulan biasa yang tidak ada nilai. Jadi kita kena ingat berdasarkan hadis ini lepas ini masuk Ramadan kita kena ingat kitab kitab Allah. Okey, uh, ini saya skip banyak sangat ni sebenarnya Ramadan ni uh, masa terbatas eh tapi yang ini kita skip saya skip lagi sebab slide ni banyak saya just masukkan di sini Kok-kok di hujung nanti ada soalan-soalan yang berkaitan kita boleh ulang balik uh, kita terus pergi kepada uh, topik utama kita. Okey, pandemik COVID-19 mengubah norma raba. Tonton eh uh, sebenarnya tentera Allah ni banyak dan juga ramai. Tentera Allah ni banyak dan juga ramai. Eh uh, Allah Taala sebut Wallahi ma fis wallahi junudus samawati wal ard wa kana Allah azizan hakima demi Allah kepunyaan Allah la tentera langit dan juga bumi dan Allah itu tuhan yang maha perkasa lagi maha bijaksana itu dan surah al fatah Kemudian bila berlaku Covid-19 antara satu sudut yang kita perlu lihat Covid-19 ini kenapa saya katakan makhluk Allah sebab tuan-tuan, kita baca. kita baca setiap hari surah al-Falaq kita baca surah Al-Falaq antara benda yang disebut oleh Allah Ta'ala dikatakan kata Qul a'udhu bi rabbil falaq kata kalau Muhammad aku mohon muham perlindungan dengan Tuhan yang memiliki waktu subuh minta perlindungan daripada apa? min syarri ma khalaq daripada kejahatan makhluk daripada kejahatan makhluk bila sebut makhluk tu min syarri ma khalaq eh? uh, ah Hamka dalam tafsir Al-Azhar dia mentafsirkan perkataan syar makhluk khalaqin dia kata semua makhluk ciptaan Allah ini ada baik ada buruk ada negatif tapi hakikat semuanya adalah makhluk Allah contoh paku dia kata paku sebatang paku dia makhluk Allah dia ada kebaikannya bila kita boleh guna untuk paku untuk melekatkan sesuatu tak jatuh tetapi paku itu kalau tak kena cara dia boleh jadi makhluk Allah yang jahat masa ada padanya kejahatan sebab tu bila kita nak menyelamatkan diri nak minta supaya kita dijaga daripada kejahatan makhluk semua sekali antaranya adalah surah apa covid-19 ini sendiri antara doa yang boleh kita buat setiap hari adalah kita baca surah al-falaq dan bila sampai pada min syarri ma khalaq umum masuklah ke bawah ni termasuklah covid-19 dan uh, orang beriman di sebalik sebarang peristiwa yang berlaku mereka melihat hikmahnya Allah kata wa asantaqruu shay'a, ah, wa huwa khairul wa'asa an tuhibu syai'an wa huwa syarrul lakum Allahu ya'lamu wa antum Boleh jadi kamu suka sesuatu tapi ia tak baik untuk kamu. Boleh jadi kamu sukakan sesuatu tapi tak suka sesuatu tapi itu baik untuk kamu. Allah sentiasa mengetahui kamu Jadi berbalik pada isu COVID-19 memang kalau tanya semua orang tak maulah Kita kena berkurung PKP seperti sekarang dah hampir 2 bulan. Sumber pendapatan pencarian kita terjejas dan sebagainya. Tetapi orang beriman dia melihat benda ni sebagai sesuatu yang ada hikmah. Dan uh, sepanjang kita hidup saya dah 45 tahun. Inilah kali pertama saya tak jadi imam terawih. Ya. Setiap tahun kita akan buat solat terawih dan sebagainya. Tiba-tiba tahun ni tak dapat kerana PKP. Dan kita perlu lihat ini sebagai sesuatu yang baik. Ada positifnya, ada yang Allah tak ta menang. Okey, balik kepada tajuk kita, mengubah norma Ramadan. Uh, macam mana biasa Ramadan kita? sebenarnya untuk apa Ramadan ni banyak aktiviti dia. Banyak sungguh. Tapi untuk sesuaikan dengan masa kita pada hari ini, kita ada dalam masa sejam. Jadi saya senaraikan ada tujuh. Ini norma biasa Ramadan, bila masuk Ramadan tujuh perkara ni biasa kita akan buat. Jadi bagaimana agak-agak kita kena ubah benda ni semua berikutan PKP ataupun COVID-19. Meh nah, kita tengok satu persatu eh. Yang pertama qiyam. Nah, qiyam ni menghidupkan solat malam. Mana dalil dia? ni, Nabi kata man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, ghufir lahu ma taqaddama min dhanbi. Nabi kata man qama, sebenarnya qama ni berdiri. Qiyam, qama berdiri. Qama Ramadhan berdiri dalam bulan Ramadan. Berdiri apa? Maksud berdiri menghidupkan solat malam. Dan dalam Islam pun malam tu mulanya bila? Mula selepas maghrib matahari jatuh terbenam sampailah ke subuh. jadi sebab tu bila kita masuk Ramadan, kita penuhi dengan solat malam mula daripada selepas Isyak atau kata maghrib tu bawa ke Isyak sampailah ke subuh. Jadi siapa yang mengisi malamnya dengan kita kata contoh tarawih dan sebagainya, kita dah dikira sebagai menghidupkan malam. Dan kalau kita buat benda tu kerana mengharapkan ganjaran ataupun penuh beriman kepada Allah, kita akan diberikan pahala. Cuma biasanya bila kita sebut Qiyam Ramadan ini ataupun sahabat Tarawah, kita buat berjemaah di masjid, itu dah jadi turun-temurun. Walaupun kita tengok pada awalnya, pada zaman Rasulullah, selepas di syariat ke Ramadan dan juga puasa, baginda keluar solat jarang-jarang kadang-kadang. Lepas tu orang makin ramai ramai, Nabi pun berundung. Buat solat atau qiyam di rumah Nabi risau. Kenapa pada zaman itu masih lagi zaman Penurunan wahyu risau. Solat malam akan menjadi wajib Lalu sukar untuk kita hadapi ataupun kita nak praktik benda ni Itu sebabnya Nabi ada solat di rumah, ada solat di rumah baginda secara personal Dan bila berlaku PKP macam ni Seolah-olahnya ni kita beruntung. Kenapa kita kata beruntung sebab Mungkin orang yang hidup pada zaman sebelum ni tak pernah terkena dengan PKP Ataupun tak pernah kena dengan apa kita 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 hadapi sekarang ni. Mereka mungkin tak pernah ada pengalaman untuk praktik apa yang Nabi dan Nabi buat. Tengok contoh ni. Hadis yang berikutnya. Okey, solat lebih tenang dalam rumah contohi para sahabat. Okey. Ini kisah solat jemaah 20 rakaat. Walaupun Nabi buat sebenarnya 8, 3 ataupun 11. Tapi kalau sekiranya kita nak tambah sampai apa 36, 40, tak ada masalah. Cuma uh, sebahagian ulama dia cek, dia kata Nabi buat 83, ha, kita buat 83 lah. Tapi benda ni tidak ada, dia, dia sesuatu yang sangat luas. Ha, mungkin kerana kenapa Nabi buat 8 itu disesuaikan dengan cara baca Nabi dan sebagainya. Okey, Hasan al-Basri, ini tabi'in, murid kepada sahabat. Dia kata Umar bin Al-Khattab mengumpulkan orang ramai untuk qiyam. Ramadan ataupun solat tarawih di bawah pimpin Ubay bin Ka'ab. Ubay mengimamkan mereka dengan solat 20 rakaat dalam satu malam. Agak-agak kenapa Ubay dipilih ya? tuan-tuan? Uh, Ubay ni antara sahabat Nabi kalau kita nak kata dia antara yang diiktiraf secara tak langsung oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala antara orang yang paling fasih bacaan al-Quran sebab tu kalau kita baca dalam apa, sejarah atau tarikh mushaf ha, kisah penulisan mushaf dia dan Zaid bin Thabit antara dua orang yang dilantik untuk uh, menyelia proses pengumpulan mushaf. Sebab apa kalau kita baca surah Al-Bayyinah, surah Al-Bayyinah juzuk 30. Allah kata lam yakun alladhina katharu min ahli alkitab wal mushrikin Jadi bila surah Al-Bayyinah ni turun, uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil Ubay. Panggil Ubay. Lepas tu Rasulullah kata Ubay, Allah suruh aku bacakan surah Al-Bayyinah kepadamu. Ubay, Allah suruh aku bacakan surah Al-Bayyinah padamu. Ubay pun terkejut. Ubay pun kata, adakah Allah sebut nama aku? Lepas itu katanya Nabi, ya. Lalu Ubay pun menangis. Menangis terharu. Ha, bayangkan macam mana. Tiba-tiba kita kata, yang di Pertuan Agung. Sebut nama kita. Lepas tu benda tu disampaikan kepada kita, saya ada rakaman video. Yang di Pertuan Agung tanya khabar kita. Oi, kita pun terharu. Ini Allah sendiri dalam hadis itu disebut. Jadi apa yang difaham oleh sebahagian ulama, dia kata kenapa Allah Ta'ala sebut Ubay di situ. Ini adalah satu pengiktirafan dalam ramai-ramai sahabat Nabi. Allah Ta'ala sebut Ubay. Ha, bacakan ayat ini kepada Ubay. Macam itu satu watikah lah tauliah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. para sahabat Nabi ubaai, macam Ubay macam Sayyidina Dia tahu menghargai orang seperti Ubay. Lalu dilantik Ubay sebagai imam. Cuma kalau kita menarik, cuba tengok di hujung. Dia kata, فَإِذَا كَانَتِ الْعَشْرُ الْأَوَاخِرِ tapi bila masuk sepuluh malam terakhir, kita kata mula daripada malam tadi lah. Takhallafa di pemburundu, fasalla fi baiti hidipu salat di rumah dia. Lepas tu orang ramai berkata, fakanu yakulun. Dan mereka orang, -orang sahabat Nabi Hak kata-kata, hak duduk semuanya berjumpa dengan Ubay daripada awal. Mereka kata, abaqa Ubay. Ubay telah melarikan diri. Nah, maksud dia lagi. Lepas tu ulama bincang ya. Ulama hadis bila kita buka dalam kitab. apa? Aunul Ma'bud. Awun Ma dan Ma'bun kitab huraian kepada hadis Sunan Abu Dawud ni. Dia kata kenapa Ubay mengundurkan diri? Ada beberapa andaian. Satu andaian, kemungkinan Ubay mengundur diri tu sebab dia nak ikut cara Nabi. Ha, sebab Nabi ketika 10 akhir Ramadan, Nabi memang berusaha sungguh-sungguh untuk solat malam. Dalam hadis nanti kita akan jumpa. Bagaimana Nabi keju semua ahli keluarga dia. Lepas tu Nabi ikat ikat kain macam macam kain dia itu kiasan kepada Nabi tidak mendekati isteri dia fokus untuk beribadat. Jadi sebelum ni mungkin kita kata kita buat solat tarawih di masjid ataupun di surau. Lepas tu 10 malam terakhir pun kadang-kadang kita semayan juga di masjid di surau. Walaupun semayan tarawih di surau masjid ni ada kelebihan tertentu. Tetapi kita mungkin tak perasan hadis-hadis seperti ini. Jadi bila Allah Ta'ala beri PKP kepada kita Seolah-olahnya apa yang saya faham Allah Ta'ala nak didik kita semua aa, Bila berlaku PKP ni Sebenarnya, tuan-tuan sekalian Wahai hamba ku, Allah kata aa, Kamu kena tahu juga Para sahabat Nabi, Rasulullah sendiri pun Dia fokus lebih Dan dia buat di rumah Sebab apa buat di rumah boleh fokus lebih Sebab kadang-kadang kalau -kadang, kadang kita semayan di masjid Kita nak buat lebih, orang dah habis Orang dah terdarus Haa jadi kalau kita buat seni di rumah, ikut kita lah nak buat sampai berapa puluh rakaat sekalipun. Jadi kesimpulan dia, uh, kita kata Qiyam Ramadan, bila kita buat di rumah, sempena kita semasa -masa PKP ni kita ada peluang untuk mengikut apa yang dilakukan oleh sahabat Nabi. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, masuk bulan Ramadan, sedekah dan juga zakat. Ini biasa kita buat ni. Biasa kita buat. Dan sedekah dalam bulan Ramadan ni, dia ada apa? Uh, dia ada keberkatan luar biasa. Sebab berdasar hadis ni katanya Abdullah bin Abbas dia kata Nabi ini menjadi sangat pemurah melakukan kebaikan pada bulan Ramadan terutama sekali bila Jibril datang. Ujung sekali tu. Dia kata bila Jibril datang dan Nabi baca Quran dengan Jibril, dia kata kana ajwada bil khair min ar-riyah al Dia kata baginda sangat pemurah seperti angin yang sentiasa bertiup kencang. Dan normal biasa pada bulan Ramadan, ini biasa saya tengoklah kita pergi solat subuh ke akan ada orang letak duit dalam tabung kenapa mereka cuba nak mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi oleh kerana sekarang ni tak boleh lagi dah nak pergi ke masjid nak bersedekah macam mana seolah-olah sedekah itu terhalang ha, sebenarnya banyak lagi platform-platform lain -platform dan masuk bawah sedekah ataupun bagi zakat ni yang normal biasa macam kita kata tengoklah ha. beri, beri orang berbuka puasa ada hadis dia Nabi puji bukan yang bagi makan orang berbuka puasa ini pun masuk puasa sedekah Ramadan ni, bersama dengan zakat waktu zakat fitri dan sebagainya jadi sekarang tuan-tuan bila rasa benar ni tak boleh buat lagi dah sekarang ni sebenarnya kita sebagai orang Islam dah mula kena berjinak-jinak lah dengan teknologi nah, sedekah online banyak norma baru boleh bayar zakat online dan sebagainya. Macam contoh saja saya nak share, ni projek unta merah saya di Jepun. Kita apa kita pergi berdakwah di sana dah 3 tahun. Dan uh, sebelum kita kata berlaku PKP pun alhamdulillah tahun lepas. Tahun lepas masa kita lancar ke apa uh, tabung untuk beli bangunan itu belakang tu nampak bangunan apa uh, Japan Dakwah Center untuk bantu kawan kita di Osaka berdakwah sebab sebelum dia berdakwah di masjid banyak halangan sebab pengurusan masjid ni pihak pengurusan masjid tidak uh, berkongsi inspirasi semangat jihad semangat dakwah yang sama banyak halangan jadi uh, dicadangkan untuk beli bangunan ni kos dia 1.5 juta lepas tu kos untuk renovation pula 1.5 juta 3 juta lebih lah dan kita buat kempen tahun lepas pakai online pakai sedekah online dan alhamdulillah Enak Ramadan tahun lepas, kita berjaya kutip 35 juta. Maksudnya benda ni boleh. Walaupun kita tak boleh kita tak boleh bagi dah sedekah a uh, secara fizikal tak boleh pergi ke masjid jumpa orang susah tabung di Giant ke di mana-mana ke benda ni tetap boleh dijalankan melalui sistem online. Lepas tu uh, cerita pasal apa uh, uh, bagi bagi ataupun uh, orang berkepuasa sebenarnya kita masih boleh buat macam seorang kan. Ada uh, buat announcement secara terbuka dalam WhatsApp group bagi nombor account, account seorang, transfer online untuk diberi bantuan berbuka puasa teta, uh, secara individu, paket-paket packing, pack, pack, packing. Macam apa Ustaz Abid Liu buat tu. Jadi sebenarnya boleh buat. Walaupun kita terhalang, kita masih lagi banyak platform. Dan semua platform online yang ada sekarang ni sebenarnya tuan-tuan, ia termasuk daripada kalam Allah. Kalam Allah itu insya Allah kalau ada masa saya akan ulas hujung ini nanti. Maksudnya bila benda tu sebahagian daripada Alam Allah tak jadi masalah untuk kita guna ataupun manfaatkan sebaik mungkin. Okay, normal ataupun norma yang biasa dalam bulan Ramadan kita baca Quran, dan khatam Quran sama ada sendiri individu ataupun. Uh, berkumpulan tadarus di seorang masjid. Dan biasa habis tarawih di seorang masjid ada program-program tadarus. Jadi seolah-olah tahun ni tak ada semangat. Tak ada semangat untuk kita bertadarus kenapa kita terkurung di rumah. Sebenarnya kalau nak baca Quran ni yang terbaik yang paling afdal sebenarnya adalah kita baca sendiri. Sebelum ni mungkin sebelum kita kata apa, PKP ni kita diingat nak nak Quran nak, nak baca Quran sebenarnya nak ambil semangat tu kita kata kena buat tadarus di masjid surau. Bila dah kena kurang duduk di rumah dengan family kita rasa tak rasa semangat. Sedangkan family kita ni sepatutnya lebih diutamakan. Dan kita boleh buat tadarus di rumah. Ha, tetapi sebenarnya macam saya sini di rumah, saya tak buat tadarus. Saya minta setiap ahli keluarga baca Quran sendiri. Lepas tu kita letaklah set target berlomba. Siapa khatam dulu. Dan bila kita khatam, ah ha, duduk sekali yang ramai, katalah hari ni saya khatam. Bacaan Al-Quran. Duduk ramai-ramai, baca doa doa khatam. Minta lah apa saja. Kemudian selang dua hari ataupun besok ni isteri saya pula khatam. duduk lagi. Dan kita dapat apa uh, baca doa khatam Quran yang real. Yang real per individu. Sebab apa saya kata real per individu? Kita tadarus di seorang masjid sebenarnya. sebenarnya uh, bagus. Itu satu yang sangat bagus. Tetapi khatam itu tak sama dengan khatam sendiri. Sebab itu khatam tu kita berkongsi. Sepatutnya kita, setiap daripada kita yang perlu menyebut huruf Al-Quran untuk per individu. Lepas tu tuan-tuan, uh, ada hadis. Hadis ni ulama hukumkan sebagai hadis yang lemah lah. Tak ada jadi hujah. Pada saat kita khatam Quran ni, uh, ada pahala ataupun doa yang mustajab. Makbun doanya. Lepas tu saya share ada sebuah uh, riwayat dalam sunan Tirmidhi tak silap saya. Sahabat Nabi ataupun anak angkat Nabi Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik radhiyallahu anhu dia ni antara sahabat Nabi yang sangat berada. Umur panjang, kaya, harta banyak, anak pinak banyak. Sebab apa? Kerana keberkatan doa Nabi kepada beliau. Dia beri Rasulullah hijrah ke Madinah. ibu kepada Anas bin Malik bawa Anas pergi jumpa dengan Rasulullah. Rasulullah ambil budak ni sebagai khadam kamu. Nabi pun setuju lah ambil dia. Lepas tu Ummu selain ibunya Anas kata Rasulullah doakanlah untuk Anas. Nabi pun doa ke Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fi ma Ada beberapa riwayat. Ya Allah, banyakkan hartanya, anak pinaknya dan beri keberkatan pada apa yang kamu berikan kepadanya. Ternyata doa Nabi kepada Anas ini makbul dan Anas ni antara sahabat Nabi yang umurnya panjang, anak pinaknya ramai, harta pun banyak dan keberkatan hidup Anas ni sangat ketara sebab apa? Uh, sebab apa Anas ni masa zaman dia berada di Madinah kurma kurma Madinah kalau orang lain kurma lain dia berbuah sekali setahun tetapi kurma Anas berbuah dua kali setahun dan pohon kurma, kurma dia pula geriknya besar jadi hidup Anas penuh keberkatan jadi apa sebabnya satu doa Nabi satu lagi sebab Anas bin Malik selalu khatam al-Quran dan Anas bin Malik antara antara kebiasaan dia bila dia khatam Al-Quran dia baca dah di khatam mungkin dalam seminggu ke ataupun dua minggu ke sebulan ke bila khatam je Al-Quran walaupun hadis tadi hadis kelebihan doa makbul ketika khatam Al Quran itu hadis dhaif tapi dalam riwayat ni sebut Anas bila nak khatam Al-Quran dia akan panggil anak pinah hak duduk dekat-dekat dengan dia duduk sekali habis dia akan bacakan doa jadi keberkatan hidup tu ada sebelum ni katakanlah kita buat khatam Al-Quran tadarus di surau masjid target dalam tempoh sebulan bahagi kumpulan. Akhirnya kita akan dapat khatam Al-Quran bersama. Kita kata limpahan rahmat itu duduklah pada orang seorang. Family kita mungkin cici, tertinggal. Jadi pada saat PKP ini seolah-olahnya Allah Ta'ala nak didik kita family first. Jadi kita duduk di rumah, kita buat target khatam Al Quran. Contoh kalau kita ada di rumah ada lima beranak ataupun enam beranak. Ha, kita khatam, kita baca doa. Bayangkan makbul doa kita tu. Lepas tu isteri pula, kita dapat enam kali, tujuh kali berdasarkan angka angka isi rumah kita lah. Berapa kali kita dapat khatam Al-Quran. Sebab tu ini yang terbenda positif. Dan kalau boleh kita teruskan lepas ni. Lepas ni kita teruskan. Dan ni sepatut tak boleh share ni. Tapi saya kira semua pemembers grup ni adalah apa, apa semua yang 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 sedang mengikuti eh uh, tazkirah ni kita macam adik beradik, anak beranak, staf kita belaka. Ini pengalaman saya sendiri lah Dah lama saya buat khatam al-Quran. Sebelum ni kita khatam sendiri-sendiri, tapi lepas jumpa nas ni, dah kita orang hafal al-Quran kena selalu buat revision. Kalau tak al-Quran tu lupa. Jadi setiap kali saya baca, saya saya khatam, katakan sebulan sekali ke, tak apalah berapa lama sekali. Antara petua dia, saya akan panggil anak-anak, yang -anak, duduk dekat isteri dan kita buat doa khatam Quran sekali dan saya pernahlah test anak-anak saya. Awak doa apa? Dia kata doa sekian doa sekian. Awak doa apa? Oh saya minta tadi masa wali baca doa khatam khatam Quran saya minta sekian-sekian. Dan uh, banyak kalilah saya perhati uh, permintaan anak-anak saya itu walaupun agak kebudak-budakkan dimakbulkan Tuhan. Jadi tuan-tuan kita jadi ke Ramadan ni ketika Allah Taala seorang olah kita tak boleh pergi ke seorang masjid. Kita ubah norma biasa, kita buat khatam Quran di rumah per individu tetapi doa khatam itu buat bersama dengan family. Ada keberkatan dia insyaAllah. Buat secara berterusan. Jangan Ramadan saja. Okey. Uh, ini orang tanya soalan. Hari tu orang tanya soalan. Sebab kontroversi lah ada bila orang share video dengan seorang ustaz. Ustaz tu kata khatam Quran dalam WhatsApp ni macam tak dikira sebagai khatam. Okey. Uh, dua tiga hari lepas. Amin Idris. ya. Eh. Ini alumni UAE ni dibuat program di Amin Idris Show. Sepanjang Ramadan dipanggil ramai lah. Lepas tu dipanggil saya bincang mengenai nuzul Quran. Lepas tu dia tanya soalan, khatam Quran grup WhatsApp. dikira khatam ataupun tidak. Ini antara contoh. Eh. Saya tak sempat nak tutup ni. BPI, bucket. Tak apa lagi, ini satu inisiatif yang bagus ni. Jadi soalan dia, adakah khatam WhatsApp ni dikira sebagai khatam ataupun tidak? Sebenarnya khatam Al-Quran ni kita kira dia kena huruf demi huruf kita baca daripada al-fatihah bismillahirrahmanirrahim terus sampai lah kita minan jinnati wan nas kita seorang baca setiap huruf al-Quran tu setiap ayat jumlah ayat Quran 6236 tu kita baca seorang bukan share dan dalam WhatsApp group sebenarnya kita tak betul-betul apply uh, prinsip khatam al-Quran per individu ni baca seorang dengan seorang dan of course tak sama. Kalau kita seorang baca 6,236 ayat tu berbanding dengan kita share-share orang -share ni baca muka surat ni tak sama. Jadi kesimpulan dia saya boleh kata khatam Quran ikut WhatsApp ni tak ada harus ikut WhatsApp seperti yang dibuat oleh banyak grup tidak dikira sebagai khatam Al-Quran yang hakiki. Boleh kita kata khatam Quran secara berjemaah. Tapi pahala dia sama ke tidak dengan khatam Quran secara individu setiap kita baca ayat demi ayat tak sama. Tak ada nafi tak sama. Walau bagaimanapun ini adalah satu inisiatif yang bagus. Jangan kita bunuh pula orang oh, kita kata awak buat grup uh, khatam Quran WhatsApp. Ini semua tak betul ni, tak khatam. Jangan. Ya, ya? Sebab apa? Uh, daripada dia berwhatsapp, dia share benda yang lebih baik kita insyik benda macam ni, kita pun assign mereka untuk baca Quran. Dapat juga pahala. Cuma kalau boleh, bila kita dapat tahu ini sekadar satu uh, platform atau satu kaedah nak galakkan orang supaya baca Quran ketika buku rong ni kita tambah nilai kita kata ini bagus kita buat ni nak bakar semangat sebagai starting point tapi yang terbaik kita kena khatam sendiri jadi kita jangan bunuh minat orang kita galakkan kita tambah nilai jadi soalan dia adakah khatam dalam WhatsApp ni sebagai khatam yang betul ya saya kata tidak sepenuhnya betul ha sendiri lah ya? okey tazkirah Ramadan ini pun biasa. Setiap malam Ramadan, surah masjid tak habis makan. Kita kata banyak semua tersirah. Sekarang tak ada lagi dah. Jangan risau. Banyak platform. Online platform. Macam-macam. Ini Amin Idris Show. Pada ada satu yang daripada Kajang. Dia apa? Dia inisiat satu grup. dipanggil bunyi masjid. dia contact saya lah. dia ambil contact number dalam dalam apa, dalam uh, database uh, JAIS senarai penceramah. Dia pun jemput saya. Dia bagi beberapa slot dia guna apa stream yacht. jadi kita masuk, kita bagi tas Maksudnya tak ada lagi ruang untuk kita kata Allah, keringnya jiwa ni. Kenapa? biasa Ramadan kita dengar tazkirah ni masjid, sekarang tak ada dah. No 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 no. Kita ada banyak platform. Pendek kata lebih mudah berbanding sebelum ni. Jadi pendek kata, katakanlah kita malas lagi Kosong lagi jiwa. Tidak ada pengisian tazkirah. Sebab apa kita kata surah masjid tutup. Sedangkan di tangan kita ada telefon. Kita boleh duduk depan telefon ni. Berjam-jam. Apa salahnya kalau kita gunakan masa. Teknologi yang Allah tak nak berikan ini. Ketika berkurung untuk dengar tazkirah Ramadan sebanyak mungkin. Dan sebenarnya Dr. Abdul Basit pernah sebut. Dia kata dulu orang dulu-dulu nak mengaji payah. Kena pergi ke masjid berjalan jauh. Baru dapat ilmu. Sekarang ni tak payah pergi jauh duduk di rumah sambil baring tu boleh dengar kuliah tu kuliah ini rupanya dia kata hujah Allah ke atas kita semangkit ini maksud dia apa kata lebih kita mati mengada Allah di mahsyar Allah tak nampak audit kita tengok dia kata mu ni pahala tak berapa nak banyak kurang beribadat kenapa mu kurang ibadat kenapa pahala tak banyak lepas tu kita berkata oh dulu saya sibuk kerja lepas so, tu saya tak ada masa nak berhenti nak dengar kuliah dan sebagainya kerja Allah tak nak tanya. Dulu pakai smartphone tak? Pakai. Pakai apa dah? Ada kata S10. Oh, iPhone 20. Oi. Dalam telefon tu ada ke tidak WhatsApp Facebook. YouTube? Kalau Allah nak tanya lah, malaikat nak tanya. Ada. Selalu surf. Selalu. Surf apa? Macam-macam. Masak tak jadi. Apa lagi? Nah, tengok cerita Korea, Netflix dan sebagainya. Sekali tengok cerita Korea, tengok video-video itu berapa lama? Adalah dalam setengah jam. Kuliah-kuliah online ni, Berapa punya banyak? Kenapa kamu tak dengar? Jadi sepatutnya kalau kamu nak menuntut ilmu Pada zaman kamu, aku dah beri nikmat Teknologi yang begitu hebat Sepatutnya kamu lebih alim, lebih berilmu Daripada orang dulu Sekarang itu cuma alasan kamu sahaja Jadi kita tak mahu eh. Perkara ini berlaku pada kita Kerana alasan-alasan yang kita beri Walaupun kita tak boleh pergi ke sebuah masjid Dengan tafkirah Ramadan Banyak lagi ruang-ruang uh, untuk kita dengar. Itu boleh cari. Banyak semua. Dan kata tak habis makan lah dalam uh, media sosial. Yang kelima. Ini uh, ni yang antara perkara biasa ditegur lah, dipesan. Uh, bulan Ramadhan ni jaga lidah, jaga mata. Uh, jaga lidah, jaga mata. Macam contohnya. Uh, Nabi kata siapa yang tidak meninggalkan cakap yang kotor, dusta. ataupun uh, buat benda tu. Maka Allah Ta'ala tak perlukan apa uh, tindakan dia tak makan tak minum masuk puasa dia tak ada ni dan di sisi situ Tuhan. Ini biasa kita dengar. Tetapi malangnya sekarang ni tuan-tuan. Walaupun kita kita puasa, walaupun kita tak pergi ke surau masjid Atau kita tak berinteraksi seperti biasa, duduk di contoh bulan Ramadan tahun lepas uh, sambil bangun-bangun dalam surau di ofis ke ada pun lelaki pula sambil duduk lepak, sambil nak menunggu pun semayang zuhur di masjid UIA sembang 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 dan ketika bersembang tu keluarlah cerita-cerita tak sepatut politik waktu kutuk orang sana kutuk orang sini itu normal dulu jadi sekarang dah buku orang di rumah ni nak sembang dengan anak-anak dengan isteri contoh nak sembang gosip dengan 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 suami suami kita pun tak minat menggosip anak kita lagilah jadi seolah-olahnya Allah tanda selamatkan kita daripada perkara itu. Malangnya dia pergi mengumpat, dia pergi apa dia rosakkan lidah dan juga mata tu ke mana? Aa, melalui media sosial. Hmm kau ni pula. Hmm. Dalam WhatsApp group, Facebook sungguh rancak berbagai topik perbincangan masuk bab politik ah ha, keluarlah statement-statement dia kata menganjing sana menganjing sini ejik sana ejik sini tuan-tuan jangan ingat apa hak kita tekan kita tulis kita share dalam media sosial itu tidak dianggap sebagai rasa jangan kenapa walaupun masuk bulan Ramadan walaupun PKP walaupun kita tak ada gang nak duduk dalam pantry mengumpat ataupun kalau orang kampung tu cari tangga cari pangkin petang-petang duduk mengumpat sana mengumpat sini sekarang dengan media sosial ataupun teknologi sekarang kita juga terdedah kepada dosa mengumpat. Dan kena ingat malaikat tak cuti. Malaikat bekerja dalam Ramadan. Kalau dulu malaikat duk follow kita pergi ke pantry, tangga-tangga ataupun kat ke, kedai mamak ke. Sekarang malaikat duduk perhati telefon kita. Ini satu perkara yang penting kita pula, kena kena, kena, kena perhatilah. Jaga lidah, jaga mata. Walaupun kita berkurung, jaga melalui WhatsApp atau media sosial, telefon yang kita ada tu. Jangan kita salah guna nikmat itu. Okey, seterusnya antara perkara yang penting juga mencari malam Al-Qadar. dulu-dulu ha, tahun lepas masjid buat inisiatif 10 malam terakhir, okey kita sediakan sahur untuk ni. Eh, kalau boleh pergi tidur di masjid. Dan masjid UiTM masya-Allah kita ada buat uh, apa a uh, iktikaf dulu dulu dan adab iktikaf ikut mazhab lain sangat kita kata detail atau tepat perinci jadi sekarang ni tak boleh lagi dah nak beriktikaf di masjid tak ada masalah kita boleh buat di rumah dan di rumah kita ni kita jadikan rumah kita lubuk pahala pada apa bulan Ramadan cuba tengok hadis ni nabi iktikaf dan cari al qadar di rumah masih mungkin sebelum ni kita nampak iktikaf ni kalau nak iktikaf kena duduk di masjid ataupun kita nak cari rumah, apa malam al qadar kita pergi ke masjid. Jadi sekarang ni kena korang PKP boleh duduk di rumah dan kita boleh contohi nabi seperti yang disebut oleh hadis ini. Aisyah cerita, 10 malam akhir Ramadan nabi akan hidupkan malam sungguh-sungguh. Kejut keluarga dia untuk ibadat, nabi ikat kain dia masa ini menjauhi para isteri dia lah untuk 10 malam terakhir. Cuma mungkin anda tertanya-tanya kenapa saya letak gambar ni? tahara laylatan qadri fil witri min al-ashr al-awakhir min Ramadan. Jaila man al-qadar pada kanji ganjil 10 Ramadan terakhir. Nah, kenapa saya letak gambar Sebab kita ambil contoh Kita nak berlumba. Jarak perlumbaan 30 meter. 30 hari lah tu. Jadi biasanya bila kita dah nak hampir garis penamat, kita akan pecut. Supaya kita sampai yang paling awal. Lalu kita dapat hadiah yang paling banyak. Itulah analogi kita kata perlombaan Ramadhan ni. 10 malam pertama bawa nak cip. temu 10 malam kerbo dah makin bersemangat. Lepas akhirnya Allah Ta'ala bagi 10 malam terakhir untuk kita kata kita dapat ganjaran 1000 bulan ni. Sepatut kita bersungguh, Pecut lah nak bagi sampai. Tiba-tiba lelaki dalam gambar ni dia tersungkur di hujung garisan tak sempat nak habis. Ha inilah umpama yang berlaku sebelum-sebelum ini kepada orang kita. Budaya Melayu ni saya tak tahu lah budaya Melayu ni. Bila 10 malam terakhir sepatutnya kita fokus kepada ibadat untuk kejar malam al-qadar. Tapi 10 malam terakhir itulah makin tertinggal. Kita kata qiam atau puasa tarawih duk sibuk langsenya, persiapan raya dan sebagainya. Sehingga pernah ada kawan. Dr. Aizan Masud, jenis antara pegawai kanan Datuk Mufti Mulayah. Uh, dia kata sepatutnya kerajaan kena consider untuk bagi cuti. Cuti tahunan, pilihan untuk 10 malam terakhir. Dia kata kena consider benda tu. Ini dia sebut uh, dalam 2-3 tahun lepas. Tiba-tiba tuan-tuan, Alhamdulillah tahun ni antara hikmahnya. Tak payah apply cuti tu. Allah tak nak bagi dengan PKP. Jadi sepatutnya kita ambil peluang ni. Duduk di rumah ni Biasa nak keluar ke masjid surau Untuk iktikaf dan sebagainya, kena start kereta, start motor Ni duduk di rumah, bangun tidur Ambil wudhu Tunggu huliqiyam Ini antara rahmat-rahmat yang sepatutnya kita hargai dan kita perhatikan Dan yang ketujuh, yang terakhir sebelum kita habis eh? Yang ketujuh, yang terakhir, umrah ramadhan Ini Nabi sebut Umrah ramadhan sama seperti Menunaikan haji ataupun haji bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. sallam jadi tuan-tuan tahun ini mungkin ada yang siapa dalam kalangan kita yang agak berada setiap tahun di boleh pergi umrah pada bulan Ramadan, tahun ini kena sabar sebab Allah tak nak tutup Mekah madinah untuk masalah kepentingan yang lebih umum, yang lebih besar cuma satu sudut mungkin kita boleh tengok bila tahun ini kita tak boleh pergi kita pun mak kata, oh aku terpaksa berpuasa di Malaysia dan mungkin kita boleh menghasabah orang yang berada kan, siapa yang berada boleh muhasabah oh tahun ni aku tak boleh pergi rasa sedih cuba bayangkan saudara kita hak miskin yang lain usahkan nak umrah Ramadan umrah hak sepatut wajib atas diri dia pun dia simpan duit muda sampai ke pun tak dapat pergi lalu kita akan melihat dengan skop yang lebih besar ada kasihan belas kepada orang yang mungkin tak ada peluang untuk menunaikan umrah ataupun haji jadi cara terbaik macam mana ha, tak salah untuk kita menaja mereka kalau tak tajafun pun tajafun kata apa uh, sebahagian ke dan sebagainya dan bayangkan kegembiraan katalah tahun depan dan berikutnya tak ada lagi PKP kita boleh pergi buat umrah katalah umrah masa Ramadan ni harga berganda why not apa salahnya kalau kita tak pergi tahun ni ataupun tahun depan kita buat alternate ke bajet double cost umrah untuk bulan Ramadan tu kita tetap keluarkan juga sebab kita orang berada tapi kita distribute bagi kepada orang miskin yang kita kenal yang tak ada peluang dengan pendapatan untuk menunaikan umrah. Jadi saya nampak umrah Ramadan ni biasa kita nak pergi buat orang yang ada pakej tu naik harga sampai melampau, untuk kurang 10 malam terakhir 2 3 kali ganda. Jadi kita boleh apa beribadat di Malaysia. Dan duit tu kita simpan, beri kepada orang lain. Tak semestinya untuk kita tajer dan pergi umrah dan melar Ramadan pada bulan lain. Bayangkan orang yang uh, begitu punya susah hidupnya. Nak dia pergi umrah pun tak boleh. Kita bagi dia sampai ke sana dia akan bersyukur Dan dia akan doakan kita di sana. Banyak lagi manfaat yang kita dapat Jadi maksudnya kita beribadat ni kena cerdik juga kadang-kadang Dan kita anggaplah PKP kali ini Allah Ta'ala nak jentik hati-hati Orang yang memang rutin dia pergi umrah Ada yang pergi umrah dengan gaji yang sponsor. Macam itu tu saya pergi umrah uh, Haji Faizal eh. ibu Zura Tareban. Dia ni sangat pemurah. Muda lagi orang, orang berada memang dia taja setiap tahun ramai orang pergi umrah. Dia nak supaya rezeki dia tu boleh bagi bagi nikmat sampaikan juga pada orang lain yang mungkin tak ada peluang untuk menaik umrah. Jadi kesimpulan tuan-tuan, apa yang kita boleh sebut dalam bulan Ramadan kali ini kita diuji Allah dengan uh, perintah berkurung. Uh, normal biasa Ramadan kita tetap teruskan, cuma beza dia kita gunakan medium yang berbeza. Dia boleh sebut medium yang berbeza kalau kita perhati daripada awal tadi ternyata medium yang kita gunakan untuk menuliskan Ramadan pada tahun ini dan mungkin tahun-tahun akan datang ianya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab semua platform yang kita sebut tadi tu online, sedekah online, bayar zakat online, apa kita kata ceramah dan sebagainya semua tu datang daripada medium teknologi maklumat yang semakin berkembang. Dan bila sebut mengenai apa, medium baru yang kita guna untuk meneruskan norma baru dalam bulan Ramadan sepenuh PKP ini saya boleh kata itu adalah kalam Allah. Kalam Allah. Ayat ni tuan-tuan tengok ah. Dia, dia apa di di di, di runabout kita tu, mercu tanda UAE. Allah kata iqra wa rabbukal akram baca dan sesungguhnya Tuhanmu adalah Tuhan yang paling mulia. Sebab apa? Allazi 'allama bil qalam. Allah yang mengajar kamu dengan pena dan juga tulisan. <tuh> alam al-insan malam al yang alam mengajar manusia apa yang dia tak tahu. Jadi kalam di sini tuan-tuan, kena ingat kalam di sini bukan macam literally pen atau pensel tu. Kalam di sini sebenarnya adalah tools, alat. Alat apa? Tengok ayat kelima tu. Alam al-insan malam al alam mengajar manusia dengan sesuatu yang dia tak tahu. Jadi dulu kalamnya, penanya seperti kita tahulah, konvensional klasik tu pen, pensel tu. Bila semakin berkembang teknologi macam sekarang, kita tak boleh nafikan segala kita kata webinar ke application yang ada macam-macam. Dan sekarang ni pun sebenarnya kita sedang menggunakan satu kalam yang Allah Ta'ala beri cipta kepada manusia. Lepas tu ada sebuah hadis ya tuan-tuan. Hadis ni terlintas kepada saya ni. Nabi sebut antara tanda-tanda akhir zaman adalah sebut. Nabi sebut banyak. Uh, antara satu Nabi sebut, Nabi kata banyaknya kalam ataupun pena. Hadis tu Nabi sebut bila? 1400 tahun dahulu. 1500 tahun dahulu. Pada zaman tu usahkan nak menulis. Orang yang boleh membaca dan menulis pun sangat sedikit. Sehingga orang Arab tu dipanggil ummi. Bangsa yang ummi. Allah kata huwa alladhi fil ummi jina rasulah. Dia Allah yang mengutus pada bangsa yang ummi. Sebab majoriti tak pandai menulis, tak pandai membaca. Tiba-tiba Nabi pada zaman itu, Nabi kata tanda akhir zaman kiamat dekat ni. Nabi kata Uh, kalam uh, ataupun pena ni terlalu banyak. Jadi pada masa itu mungkin sahabat Nabi pelik dengar, macam mana ya pena kalam banyak?" Ternyata sekarang memang kalam ataupun pena ataupun kata any yang kita gunakan untuk mengajar manusia dengan segala teknologi Zoom, tak Zoom, Google Meet, Google macam-macam lah webinar semua sekali ni. Ini sebenarnya adalah kalam Tuhan yang Allah Taala buka pada kita untuk kita ambil manfaat. Dan secara tak langsung rupanya bila ilmu makin berkembang ni tuan-tuan ya. Rupanya dengan ada segala teknologi yang saya katakan sebagai kalam Tuhan ini banyak ayat al-Quran banyak ayat al-Quran menjadi semakin jelas. Ini contoh ha. Masa kita hafal Quran dulu tahun 90-an bila baca ayat ni kita terfikir juga ni cerita dalam surah al-Araf atau cerita dialog ataupun interaksi di antara ahli syurga dan ahli neraka. Dan kita tahu syurga neraka ni tempat yang sangat berjauhan. Tak ada duduk sekali. dalam surah Al-Anbiya. Allah Ta'ala cerita apa? Dia kata, Allah Ta'ala kata ahli syurga ni punya hebat kedudukan dia. Dia kata, la yasna'una hasisah. Mereka ahli syurga tidak mendengar sikit pun bunyi. Hasisah masih hasi. Bunyi apa? Bunyi-bunyi tak sedap. Yang datang daripada seksaan neraka. Sebab apa nikmat syurga ni bukan fizikal dia juga sesuatu yang berbentuk mental. Contohlah kita tidur, kita beli rumah, rumah tu murah pelik. Kita pelik kenapa rumah ni murah? Rupanya rumah tu tepi rel kereta api. Ah 20 kali sehari memang kereta api duk dalam kita akan terganggu. Jadi tak ada yang istimewanya rumah tu. Satu lagi rumah yang mahal, duduk tempat yang agak terpencil, bunyinya senyap sunyi jauh daripada hiruk pikuk bandar dan juga bunyi bising. Ah ha, itu nilai tinggi. Dan syurga neraka pun macam tu lah. Neraka tempat yang paling teruk, syurga tempat yang terbaik. Dan antara dua ni jauh. Tiba-tiba dalam ayat yang tengok. Allah Ta'ala nak ceritakan bagaimana Allah kata tengok. وَنَادَ أَصْحَابُ ashabul jannah الْجَنَّةِ Penghuni neraka memanggil penghuni syurga. Dia kata, أَنْ أَفِيضُوا عَلَيْنَا مِنَ Limpahkanlah air yang kamu minum tu. atau مِمَّا رَزَقَكُمُ Ataupun daripada apa yang Allah Ta'ala rezekikan kepada kamu. Dulu masa baca ayat ni. Masa baca ayat ni dulu. Saya duduk kata apa? Saya duduk nampak. Ini alam akhirat. Alam akhirat yang apa uh, tak sama seperti alam dunia. Tetapi kita tak nampak lagi penjelasan tu. Tapi bila ilmu semakin berkembang sekarang ni. Ada Skype atau webinar ni. Jadi kita kata, oh. Mungkin di akhirat Allah Ta'ala sediakan benda ni dengan lebih advance lagi. Contoh kedua. Google pun ada tuan-tuan. Google pun ada. Ini cerita ahli syurga ni. Duduk sesama dia bersembang. Dalam surah As-Safat. Sembang. Lepas tu uh, ahli syurga ni kata apa? Dia kata apa? Uh, qala qailum minhum ayat sebelum eh. Qala qailum minhum. Kata seorang ahli syurga dalam kalangan mereka sambil-sambil duk sembang tu. Macam duk membawang lah. Dia kata inni kana liqarin dulu aku ada kawan. Dia dia kata kepada aku inna kal minal musaddiqin. Adakah benar kamu percaya mati boleh hidup balik? Lepas tu sahabat ahli syurga yang lain pun kata qala kata ahli syurga yang lain hal antum mubtali'un adakah kamu nak Muttali. Muttali maksudnya uh, ni cari ataupun nak tinjau. Lepas tu fattala'a tengok ayat lima Ni ayat ni. Qala kata so ahli syurga hal antum adakah kamu semua masuk rumah ramai tu? Muttali'un jamak ni plural. Adakah kamu nak cari nak tengok macam keadaan dia. Pasal dia kata fattala'a mereka pun cari. Ittala' cari ataupun pandang. Faraahu lalu mereka, mereka lihat kawan dia tu fi sawa in jahim tengah-tengah dia kata dasar Qala katanya ahli syurga tadi tallah demi Allah in kita la turdin hampir-hampir kamu membinasakan aku walau la ni'mat rabbi. Dan kalau kita tengok di sini perkataan fatala dia pun tinjau. Jadi kalau kita tengok dulu perbincangan ulama dulu-dulu, ini alam akhirat, komunikasi itu di luar jangkauan kita. Sekarang ilmu dah makin berkembang kita dah boleh nampak bagaimana macam sekarang lah saya duduk di Selayang, tuan-tuan duduk merata Malaysia kita boleh berinteraksi macam ni maksudnya signifikan kepada teknologi tu dah ada dah dan ayat sebelum ni ahli syurga ahli neraka ni siap boleh cakap clear pakai earphone kat masa tu Allahuakbar ah sama juga macam kecil-kecil tu Ustaz-ustaz mengajar ha, di sekolah. Ha, kita ada kitab amalan, tangan kanan. Lepas tu kitab amalan tangan kiri. Kitab amalan tangan kanan ni dia rekod berlaku semua benda yang berlaku yang kita buat. Baik buruk daripada selepas kita kembali sampai kita mati. Masa tu saya fikir, masa kecil-kecil. Kitab amalan macam kitab sekarang ni, ui tebalnya, oh, diary tu. Mereka kali bila di mahsyar besok, malaikat keluarkan dengan lori kita kena ambil segala buku amalan yang terletak atas meja atau terletak atas troli-troli, menghadap Tuhan, buka satu-satu. Dulu kita fikir macam tu. Tapi sekarang bila ilmu makin berkembang, tak ada masalah. Besok Allah tak nak panggil kita, bagi kita amalan tanginkan. Kitab amalan tu boleh jadi ebook. Dalam tu ada sekeping. kita kata apa? apa? memory card kecil eh, tapi dalam tu dah masukkan semua benda. Ayat ini kata sudut pandang-sudut pandang yang sepatutnya kita perhatikan Ini semua kalam Tuhan Allah Ta'ala yang cipta Untuk kita ambil manfaat Dan Alhamdulillah ketika PKP inilah Ketika PKP inilah Seolah-olahnya Allah Ta'ala ajar kita Gunakan benda ni sebaik mungkin Ini adalah alat-alat Nikmat yang aku berikan kepada kamu Hasim daripada otak manusia Yang berfikir dan sebagainya Jadi kesimpulan tuan-tuan Habis ni dah sejam kesimpulan yang tuan-tuan sedang penonton hadirin sekalian walaupun kita dah berada dalam situasi yang berbeza kita sebagai muslim yang bijaksana perlu pandai menyerap sesuaikan diri gunakan segala ibadah dan nikmat yang Allah Taala beri kurniakan kepada kita untuk terus meneruskan Ramadan dan jangan kita jadikan alasan kenapa uh, kalau kita auditlah kita kalau kita boleh tengok pahala kita eh pahala Ramadan tahun ni kurang sikitlah kenapa kurang ojalah tak keluar Uh, apa tak keluar ataupun tak boleh apa tak boleh masuk masjid surau nak sembah tak ada sedekah oh tak ada kalau boleh Ramadan kali ini dan akan datang Ramadan kali ini dengan pendedahan-pendedahan sebegini akan beri banyak peluang untuk kita dapat pahala. Kalau boleh kalau pahala kita sebelum ni katakanlah certain amount. Ramadan kali ini tak boleh keluar, kita boleh maintain certain amount yang sama. Untuk next Ramadan pula kita boleh gandakan lagi. Sebab Allah Taala buka peluang baru untuk kita terokai sudut-sudut ataupun ruang-ruang untuk kita apa uh, meneruskan ibadat tanpa ada halangan ruang tempat dan juga jawab. Dan saya kira setakat itu dulu. Uh, kalau ada soalan, kita boleh buka lah untuk soalan. Uh, saya kembalilah kepada Atira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh tanya soalan ke? Ya, sila sila. Uh, Ustaz, saya Muhammad Yusuf daripada kuliah Alaik, Sciences Kuantan. Eh. Okay, Baik, uh, saya nak tanya uh, berkaitan dengan beberapa riwayat yang telah kita baca dalam Musannaf Ibnu Abi Shaibah. Ada sebahagian riwayat yang disebutkan bahawa sahabat-sahabat Nabi antaranya Ibnu Omar dan sebahagian Salim dan Qasim dan mereka dikatakan wakana okay. Salimun wal Qasim la yakumana hat Ataupun dalam sebahagian riwayat kata okay. innaukana la, la yakumu ma'anas fi syahr Ramadan. Maksudnya mereka tak solat bersama dengan orang-orang di bulan Ramadhan mm -hmm. Jadi apakah ini bermaksud kalau bagi orang-orang yang macam Tadi Ustaz kata ada yang berterawih di rumah kan Jadi bagi orang yang hafiz Quran, yang bagus bacaannya dan sebagainya, mereka tak ada kewajipan untuk Berterawih secara berjemaah di masjid, mereka boleh di rumah sebab Keadaan dan kapasiti mereka yang bagus bacaan, yang hafiz Quran Ataupun mereka bila pergi masjid mereka rasa, mereka rasa macam tak senang hati mereka buat mungkin lah mungkin, mungkin rasa bukan sebab dia bukan sebab uh, ajuk ke apa tapi mereka rasa mungkin kalau mereka baca sendiri lebih baik macam mana pandangan ustaz Okay, saya nampak uh, terima kasih kepada yang bertanya. Ini calon-calon yang tanya ni siap boleh baca dengan baris betul semua sekali sebutan lahajah yang bagus. Okay, uh, tuk, saya nampak benda ni dua. Satu, uh, kita kadang-kadang kita ada kelebihan, kita boleh guna kelebihan itu secara maksimum untuk diri kita. Tapi kadang-kadang kita kena uh, panjangkan juga manfaat yang kita ada ini kepada orang lain sebab bukan semua orang yang uh, ada kemampuan untuk menjadi imam baca dengan bacaan bagus boleh berkongsi pahala dengan para jemaah uh, jadi dalam kes tadi mungkin yang kita para sahabat Nabi zaman tu mereka hidup dalam kalangan ramai yang bagus-bagus jadi oleh kerana ramai yang bagus-bagus mungkin sahabat Nabi Abdullah bin Umar dan juga yang lain tu mereka kata dah ramai yang bagus kita prefer yang uh, lebih banyak di rumah. Jadi kalau buat di masjid, mungkin terbatas pergerakan dan sebagainya. Tapi di rumah Nak baca panjang mana Itu terpulang pada kita. Jadi saya nampak benda ni dua keadaan. Yang pertama Kalau kita ada bakat, orang lain tak ada bakat, kita panjangkan kepada orang lain Kalau dah ramai-ramai yang ada bakat belakang, bolehlah kita undur diri untuk uh, Buat secara yang lebih uh, maksimum di rumah Saya nak share pengalaman. Eh. Uh, ada kawan saya, nama dia Syahminan Muda Dia budak Medan. Alhamdulillah Apa? Uh, dia ni Hafiz Al-Quran. Saya pernah jadi Imam Terawih dia, kita khatam Quran di Bangi tahun 1996. Uh, 96. Lepas tu Syahminah ni Allah Ta'ala jemput dalam usia yang sangat muda. Meninggal dunia ketika umur 27 tahun. Tetapi dia ni bulan Ramadan dia khatam 8 kali. Al-Quran bayangkan. Lepas tu nak jadi cerita masa kami jadi Imam di Surah An-Nur depan Darul Syifa apa uh, rumah almarhum Datuk Harundin satu malam tu pihak pengurusan biasa kita baru pulang satu malam pihak pengurusan minta supaya diringkaskan solat jadi lapan sebab ada program, ada majlis. Dan malam tu Syahminan Minnan dia kena bertugas. Malam tu dia merungut, dia merungut dengan kami dia kata kenapa ada buat program macam ni ganggu waktu ibadat Kota ibadat dia. Dan dia ikutlah apa yang dia diarahkan oleh pihak seorang masjid tapi malam tu dia duduk di di bilik yang disediakan untuk apa untuk kami para imam dia bangun solat malam dia qada balik yang dia tak habis Uh, maksudnya banyak lagi peluang-peluang yang kita boleh gunakan lah. Ini antara contoh yang baik. Terima kasih. Lagi? Baik, terima kasih Ustaz. Uh, mungkin kita ada soalan daripada Sister Aisyah Intan. Sister Intan Aisyah Tun. Sister nak bertanya ke? Okay uh, sememangnya lah tadi um, daripada yang Ustaz cakapkan Ramadan kali ni agak berbeza daripada sebelumnya tetapi hikmahnya dapat membuka lebih banyak peluang dan uh, untuk kita terokai pelbagai cara untuk kita lakukan ibadah pada bulan Ramadan ni. Beberapa perkara yang saya nampak menarik, menarik tadi ya. Aa, yang pertama tentang kata-kata Ustaz tentang kita amalkan surah Al-Falaq kerana seperti yang kita tahu kawit itu juga adalah mahluk Allah jadi kita berlindung aa, dengan segala keburukannya kepada Allah juga dan yang kedua um, tidak dilupakan bahawa sebenarnya solat di rumah juga selain daripada kita berjemaah di masjid merupakan salah satu aa, sunnah Sahabi kita baru tahu mungkin ada yang baru tahu hari ini seperti saya ke ataupun aa, kita ingatkan kembali lah bahawa ada cara lain untuk kita beribadah selain daripada berjemaah di masjid. Aa, dan yang ketiga, tentu sekali bukanlah menjadi alasan untuk kita melakukan ibadah seperti sedekah, menjamu fakir miskin untuk berbuka puasa dan juga untuk majlis-majlis tazkirah seperti uh, kita yang kita adakan hari ini. Walaupun tidak boleh dilaksanakan secara fizikal, tapi kita boleh juga untuk uh, laksanakan secara atas talian seperti sekarang. Mungkin saya buka untuk satu lagi soalan jika ada daripada uh, para hadirin. Okey. Okey sambil-sambil tu uh, saya nak share ni apa ni. Sepanjang buku ruang hari tu Alhamdulillah saya siap sebuah buku. Maksudnya kita kena gunakan ruang masa sebaik mungkin. Buku ni tajuknya kisah Malaysia berkorong. Pesan cinta daripada Tuhan. Tak terbit secara fizikal. Terbit e-book dulu sebab pihak penerbit jejak terbiah ni dia nak terbiak kamu pun ni tak boleh sebab tutup semua sekali uh, ni dalam proses untuk terbitan secara fizikal lah tapi masa buat e-book ni uh, ada dekat lebih kurang 200 muka surat antara topik-topiknya uh, kalau tengok ni doa ketika wabak ini berdasarkan doa-doa berdasarkan sunnah lah dan satunya dalam ni saya sentuh mengenai uh, surah Al-Falaq tadi tu lepas tu tuan-tuan sebenarnya doa untuk menjaga keselamatan kita ni dah ada belakang dah dalam wirid-wirid yang Nabi ajar Uh, kemudian topik-topik lah macam contoh hari tu riuh mengenai hand sanitizer yang dia betul ke tidak benda tu Batu angka 3333 uh, apa uh, covid-19 pada apa 3 April tu macam-macam benda-benda macam tu saya sentuh dalam ni bersama dengan huraian dalil nas dan juga logik-logik dia ini antara contoh Masa kita duduk di rumah PKP ni, kita pun dijadikan rumah kita sebagai tumpuan malaikat. Sebab apa dalam sebuah hadis Nabi sebut malaikat ni dia ada sekumpulan malaikat kerja dia cari majlis ilmu. Waktu bila jumpa majlis ilmu dia akan macam kita kata apa dia connect lah. Dia whatsapp semua malaikat-malaikat lain mereka akan pergi berkumpul ke situ. Jadi pada masa PKP kita tak boleh pergi ke seorang masjid. Kita boleh buat inisiatif. Ni ada sebulan lagi masa. Boleh buat inisiatif. Macam saya saya ambil buku. Ada empat buah buku. Anak empat orang kita bagi. Okey awak ya. mustabah solong. Ini buku awak. Lepas asa, awak kena cerita satu topik cukup. Ah hak kakak -kak pun kita bagi semua. Jadi lepas solat asar ha, abangnya akan cerita, okay, hari ni buku ni saya baca, ada ha, dia cerita pasal benda ni Lepas tu, membaca, baca, kita create majlis ilmu Mudah-mudahan bila kita create majlis ilmu, masa tu malaikat akan datang, malaikat akan merahmati kita Dan sama juga duduk di rumah ni, masa PKP ni, tiap kali nak solat berjemaah, bila, bila masuk waktu Saya suruh anak-anak saya adhan, Kenapa ada hadis mengatakan bila kita adhan, setan lari tu ciri-ciri. Jadi kita di rumah ni tak tentera banyak masalah sebab apa? Setan banyak di rumah. Macam-macam jenis setan. Jadi bila lima kali waktu solat subuh, solat tu kita adhan, adhan, adhan. Kita hambat, kita perambat setan-setan ni keluar. Lari daripada rumah kita. Okay. Uh, ini uh, apa konten buku tu lah. Okay, ada soalan? Nanti kita boleh buka lagi satu soalan untuk para peserta. Boleh juga type di ruangan chat. Okay. Ada tu Ustaz macam mana? Di mana nak dapatkan e-book Ustaz? <laughs> <laughs> Ada platform okay. e-book ke? Ada dia beli dekat cari jejak tarbiah. Jejak tarbiyah. Penerbit jejak tarbiyah ya. Ha, jejak tarbiyah. Boleh cari situ lah. Tapi saya tak ngasang ada itu. Uh, okay, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi Uh, saya Izan Hairana daripada Kuliah Perubatan Kuantan Ya. Yeah. Uh, saya nak bertanya Ustaz tentang uh, apa ni, peluang yang kita dapatlah semasa PKP ni di mana kita boleh apa tu um cuba beri peranan uh, sebagai imam kepada anak-anak kita kan yeah. jadi macam um jurang uh, walaupun mungkin uh, uh, apa hafazan dia orang tak berapa ni lagi hmm. tapi apa pendapat ustaz maknanya uh, kita bagi peluang untuk anak-anak kita uh, jadi imam semasa terawih uh, hmm. walaupun mungkin di penyebacaan tu tak tak fully dia boleh macam daripada apa jus pertama sampai jus uh, 30 tu uh, mungkin dia tak uh, apa kita kata tak tak lancar lagi ke sangkut-sangkut lagi ke apa pendapat ustaz basic itu terima kasih ustaz sama uh, Dia dia menunjukkan konsep imam ni orang yang kena jadi imam ni kalau ikut berdasarkan hadis nabi orang yang paling faqih paling fasih bacaan al-Quran itu tak dinafilah uh, walaupun begitu kadang-kadang untuk tarbiyah penting juga untuk kita kena beri peluang contohnya ha, saya daripada tahun 95 jadi imam. ingat first time jadi imam macam kacau kacau bila, lepas habis solat kawan-kawan abang sini panggil tegur, awak buat salah satu dua tiga masa tu tebal muka rasa malu lah. Tapi sebenarnya itu ada satu proses pembelajaran yang penting. Kita ingat imam imam macam hebat-hebat sudah so ke syuring ke ataupun apa kata imam yang hebat dunia ni mereka melalui proses pembelajaran dan juga latihan. Jadi saya nampak masa PKP ni latihan sangat bagus. Cuma Jangan banyak gedah lah. Kalau boleh katalah malam ni Kita assign anak ni untuk jadi imam Jadi cara dia, kita suruh dia baca dulu Kita semak bacaan Dan katalah anak kita tetap confident, hafaz ni mungkin tak lancar Surah-surah yang akan dibaca dalam solat terawih. Tak ada masalah buka Quran letak depan Tengok, kenapa ini ada proses pembelajaran Walaupun ada lah ulama' bincang, boleh kita tak tengok daripada mushaf dan sebagainya Ada yang kata boleh sebab apa Dapat dua pahala, pahala tengok mushaf dan juga baca ada pula yang kata uh, tak boleh sebab uh, apa uh, dia boleh mengganggu konsentrasi dan sebagainya tapi dalam proses pendidikan tarbiyah, pembelajaran bagi saya benda tak ada masalah kita kena galak kita kena bagi peluang barulah anak-anak kita ni boleh belajar dan juga improve dan ini kata peluang ni sebelum ni sebelum PKP ni anak-anak kita ni ada bakat tapi pergi kursus rumah je orang tak nampak dia jadi masa ni kita latih dia kita groom dia pada bulan Ramadan masa PKP ni. alhamdulillah Terima kasih Ustaz. Sama. Okey, baik. Terima kasih banyak Ustaz. Memandangkan masa agak kita pun sampai uh, ke penghujung majlis pada hari ini. Uh, berharap semoga kita semua dapat mengambil ilmu dan iktibar serta amalkan dalam kehidupan sehari-harian kita insya-Allah. Terima kasih sekali lagi kepada Al Hafiz Ustaz Abdullah Buhari. Uh, terima kasih. Semoga dirahmati Allah atas kesudian untuk berkongsi. Jadi kalau boleh saya nak minta untuk semua para peserta uh, kalau kita boleh on video untuk kami ambil sedikit snapshot. Ya. Yeah. Yeah. Sekejap ya Ramai ya kita ada uh, Kurang lebih sebanyak 200 Lebih peserta pada hari ini Terima kasih banyak uh, Saya juga nak uh, Hebahkan kita ada program World Quran Hour Pada jam 12 hingga jam 1 ini Um, rancangan boleh didapati di beberapa stesen televisyen uh, kita boleh online dan sama-samalah kita menghayati tadarus surah ar-rahman pada hari ini okey baik uh, terima kasih banyak sekali lagi kepada Ustaz dan para hadirin. Uh, kita akhiri uh, sesi hari ini. Wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak semua. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته.